Wazi, assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Saya mewakili perbadanan Melaka Fund Sdn Bhd menunaikan zakat perniagaan sebanyak ringgit Malaysia 126,492 dan sen 38 sahaja bagi tahun kewangan berakhir 2016 dan 2020. Bismillahirrahmanirrahim. Saya mewakili zakat Melaka menerima zakat perniagaan sebanyak ringgit Malaysia 126,492 dan sen 38. Mana-mana pihak yang menuduh ni ceramah banyak ni kan, sana sini ceramah dan sebagainya, mengatakan Melaka dalam keadaan ekonominya merudum, ketua menteri tak pandai mentadbir, ya suruh jaya PAS negeri bukan main lagi bercakap, amanah negeri bercakap bukan main lagi, sedap puluh je fitnah sana sini. Ingat sikit ya, fitnah tu lebih buruk daripada membunuh. Jadi hari ini dengan peningkatan sebanyak 27.6% pada tempoh yang sama berbanding pada tahun 2016 yang lalu, telah menunjukkan bahawa kedudukan ekonomi Melaka berada dalam kedudukan yang lebih baik. Hasilnya adalah peningkatan pembayaran zakat sebanyak 62 juta berbanding dengan 49 juta pada tempoh masa yang sama pada tahun lalu. Jadi alhamdulillah, saya ucapkan terima kasih kepada pembayar-pembayar zakat kerana telah membuktikan keperluan mereka membayar zakat menurut syiar dan sekaligus dapat menunjukkan bahawa kedudukan ekonomi Melaka berada kedudukan yang lebih baik berbanding dengan